Okay, so we have a few fact here, a few sentence here that describe the biodiversity in a detailed one. Ya, kita ada beberapa ayat kat sini yang describe biodiversity dengan detailnya. So I just want to emphasize that at the bottom of the slide we have the bold part is actually the real definition or the summarize of those that have been discussed in this fact. So the biodiversity can be defined as biological diversity, the full range of variety and variability within and among living organisms, and also the ecological complexes in which they occur. So this is the simpler definition for biodiversity. Kepelbagaian benda hidup, variety and variability among living organism di dalam kehidupan, ya, hidupanlah living organism ni, and also the ecological complexes tu maksudnya habitat dia, tempat dia tinggal, dan ekologi yang saling berhubung kait dengan alam sekitar in which they occur ni, where they inhabit, ya, dia tinggal, and it is encompasses mengandungi ecosystem, or we call it as community diversity. We have the species diversity and genetic diversity. So the component of biodiversity can be divided into three. Ya, ada tiga komponen biodiversity: ecosystem, species dan juga genetic. Okay, so this is the hierarchical categories of the biodiversity. See, as I told you, we have the genes, genetic diversity, the species, and then also the ecosystem. So this is the three hierarchical categories of biodiversity. So we will discuss one by one of these categories. Let's take a look on the genetic diversity first. Okay, so genetic diversity actually can be defined as the variation of genes within species. Maksudnya gene-gene yang terdapat dalam species tersebut. Maybe we have a few beberapa species katak kan, katak puru, katak pisang. So that is we call as genetic diversity. Kita ada species katak, tapi dalam species katak tu pun ada macam-macam species ataupun genetik yang berbeza. Okay. Inilah different genes. Okay. And then next we have the species diversity, refers to the variety of species within a region. Maksudnya kepelbagaian spesies di dalam sesuatu kawasan tersebut. For example, di padang apa ni, safari ke mana ni, safari we have the lion, we have elephant, leopard. So all this we call it as species diversity. Beberapa spesies yang tinggal bersama sesuatu kawasan tersebut. Okay. Okay, and lastly, the top level of the categories is ecosystem diversity. Means that the diversity at the higher level. Yang paling atas lah dekat kita punya ni tadi nampak ni. Yang atas sekali ni, ecosystem, ya. So this is the ecosystem diversity. So it is encompasses mengandungi the variety of habitats that occur within a region. Maksudnya kepelbagaian habitat yang terdapat di dalam satu kawasan tu. Macam let's say dunia kita ni ada macam-macam, sama ada habitat terrestrial, daratan, marine, lautan. So something like that lah. And then we have the macam padang pasir, okay, Arctic. So this is we call it as ecosystem diversity. Okay, next is the importance of biodiversity. Okay. Kepentingan biodiversity. Apa kepentingan biodiversity ni? Okay, first we have in term of biological resource, ya, sumber biologi, sumber hidupan lah, for food, katakan untuk makanan, medicine, ya, perubatan, breeding stock, future resources, wood, and also the ornamental, hiasan lah semua. So we need this kind of biological resource. Okay. And then for the ecosystem services ni maksudnya macam kita air, kita oksigen, kita carbon, kita apa nutrient cycle kan. So we call it as ecosystem services, yeah, also have been contributed by the biodiversity. Okay. And lastly, in term of social benefit, kepentingan secara sosialnya, sama ada for research, scientist nak buat research, katakan nak buat kat taman negara ke, hutan simpan mana-mana ke. So this is the important of the preservation of biodiversity. Kita kena jagalah biodiversity kita. And then for the education purpose, nak bawa kanak-kanak pergi tengok bunga rafflesia secara live, tengok macam secara gambar dalam komputer mungkin tak puas ke. So we want to show them in a real life how the rafflesia
the eagle katakan, burung enggang semua tu yang spesies-spesies terancam ni, we want to show them so we can bring over to the ni lah our biodiversity, recreation, tourism, and then also for the cultural values lah. Okay, so this is a specific one. Saya dah buat yang specific one. We have 6 biodiversity importance. The first one is our living bank balance. Nanti kita akan discuss in detail for this fact in the next slide. Lepas ni kita akan bincang. And then economic significance, sustainable development, natural service provider, source of natural product, and also as a cultural heritage sebagai sumber warisan kita lah biodiversity ni. Okay, ni discussion dia in detail. Our living bank balance, maksudnya plant, animal and microorganism are free ecological services. Maksudnya setiap benda hidup ni dia ada peranan dia sendiri. For example, generating soils ni, mungkin microorganism yang dalam tanah tu dia boleh menguraikan certain for example, dahan pokok ataupun daun-daun pokok yang jatuh ke atas tanah tu. So kita perlukan organisma pengurai untuk menguraikan nutrien kepada bentuk yang lebih ringkas yang boleh digunakan oleh pokok ataupun tumbuhan hidupan lain lah. Controlling pests and so on. So this is the what we call as our living bank balance. Every living organism have their own function in ecological services. Okay. The second one is the economic significance of biodiversity, because we can the biodiversity itself can provide the consumptive uses, kegunaan macam natural products such as timber. Timber tu apa? Kayu, balak, semualah, fish, berries, semualah untuk makanan ataupun perubatan, firewood, and also as a medicinal plant lah untuk perubatan ni kat sini. Dan ada juga untuk non-consumptive uses, bukan untuk kegunaan yang boleh dimakan, contohnya untuk recreation, untuk viewing, berjalan-jalan untuk macam menikmati pemandangan indah semula jadi, education, semua ni lah. And then for the future options, for example, product or use not realized today, maksudnya kegunaan dia mungkin sekarang kita tak rasa lah biodiversity tu ada kepentingannya, tapi bila dah pupus ataupun dah extinct, baru kita rasa ada kehilangan lah. Peranan dia tu baru kita sedar bila dah hilang daripada biodiversity kita. Okay, this is biodiversity is also as part of the sustainable development, pembangunan yang mapan. Okay, so ni you can just go through very straight. We need to make sure that our development must be sustainable. Sustainable tu means that kita preserve biodiversity kita supaya tidak terancam. Tapi kita dalam masa yang sama kita melakukan pembangunan. Okay. Okay, so also as a provider of natural services. Okay, for example, saya bagi contoh kat sini spec boom. Okay, so this is the example of spec boom plum has an important role in locking up carbon dioxide. Dia boleh macam memerangkap gas carbon dioksida. You all know lah, gas carbon dioksida ni adalah gas pemanas kan, yang memberi kesan rumah hijau, greenhouse effect. So dia boleh menyebabkan global earth warming. So dengan adanya pokok, for example, spec boom ni dia boleh lock carbon dioxide tu. Okay. And then natural product. Natural product tu maksudnya sumber-sumber ubat-ubatan lah. Boleh kita peroleh daripada biodiversity ini. Contohnya, wild plants are constantly being screened in search of cures for cancer, AIDS and other disease. Sekarang ni kita ada macam case COVID-19. So maybe we can try our plant from our biodiversity resource to get the, orang kata vaksin source kan. So boleh juga kita screen, kita buat research menggunakan medicinal plant or herbs plant from the biodiversity. Okay, so important part of our cultural heritage lah, sebagai nilai warisan lah. Adalah nilai dia bincang kat sini. It's not really ni, you can just go through later on. Existent value, option value, bequest value ni is actually the heritage value, sumber untuk future generation, Okay, kita macam kalau dah spesies tu terancam, dah tak ada, dah tak wujud dah, susahlah untuk future generation study, nak buat research ke tak ada dah. Macam dinosaur kan, dah tinggal sejarah. So kita try to protect our flora and fauna supaya tidaklah pupus untuk for the sake of future generations. Okay, now let's take a look on the threats to biodiversity. Kita punya ancaman terhadap biodiversity. Ada beberapa lah kat sini.
Yang pertama, overhunting, overexploitation of natural resources, whether illegal trade of fauna and flora. So overhunting tu maksudnya pemburuan haram yang melampau lah, yang banyak sangat, macam buru harimau kan untuk skin, ataupun elephant untuk dia punya trunk, gading tu kan. So ini juga boleh mengancam hidupan tersebut ya, flora and fauna. Habitat loss, degradation, fragmentation ya, ini pernokaan yang tidak terkawal, pembakaran hutan secara berleluasa untuk kawasan pertanian juga menyebabkan inilah degradation and also the fragmentation of the land. Invasion of non-native species. Faham tak apa maksud non-native species ni? Species tak faham? Okey. Kalau tak faham saya nak terang. Sekejap ya. Spesies penceroboh. Salah. Okey, nampak tak ni? Nampak tak Microsoft Word ni? Link saya. Boleh view tak? Someone please respond. Tak nampak. Tak nampak. Tak nampak. Okey, jap. I have to reshare. Okey. Ni. Nampak? Sekarang nampak? Nampak juga sekarang. Sebab takut nanti kamu tak faham. Okey, lupa. Kelas sebelum ni saya tanya, ada tak kat sini yang dia tak ada background biology ke? Dia last dia belajar sains atau biology ni masa form 5. Ada tak? Saya Ada. Ada mana tu? Daripada STP ke? Ya. SBP. Okay, so STP kamu tak belajar sains lah kan? So maksudnya lah kamu belajar sains masa form 5. So agak struggle lah kan? Betul tak? Okay, so sorry. Ini paper ni tak susah lagi ni. Dia cuma term-term macam native species tak faham. Tak apa, you can just Google and then Google Wikipedia ke apa akan bagi definition kat kamu. Sebab dia very straight. Tapi kalau paper macam biochemistry ke apa ke, kamu kena faham kan proses tu. So tak struggle lagi lah. Saya kata kalau untuk kursus ni senang lagi lah. Dia cuma term je. Kalau ada term yang kamu tak faham, yang terutamanya pelajar-pelajar yang last ambil sains ni masa form 4, form 5, tolong selepas kelas ni you need to do an extra work. Kena kerja lebih. Kena Google mana term atau yang part yang kamu tak faham. Kalau tak boleh tanya masa kelas ni sebab very short kan kelas, ramai, takut malu ke apa, you can Google. Kalau tak faham pula, you can approach me personally. Boleh WhatsApp saya secara personally tanya. I am very honored to entertain your any questions lah. Boleh, saya akan cuba jawab lah. Tapi mengikut pandangan saya, kursus ni tidak susah. Jangan kerana kamu cakap, madam tak apalah dah belajar kan. Tak. Ini sebenarnya very strict. Let's say native species ni kamu tak faham, kamu pun Google. So the definition will be given macam-macam lah. So you choose the best one ataupun yang kamu rasa yang kamu faham. Okay, for native species tadi ada yang kata species penceroboh. Salah. Native species itu adalah species that normally live and thrive in a particular ecosystem, and we can also call them as indigenous species. Maksudnya spesies yang memang dah duduk semula jadi kat situ. Kalau kita kat Malaysia ni orang asli, dia memang dah kira bukan pendatang, dia memang duduk dah. Kita datang orang apa, orang Melayu ke apa ke semua, para suara semua datang tu tengok dah ada dah orang asli kat situ. So that is we call as native. Tapi in term of haiwan, dia ada, saya bagi contoh kat sini, kaula. Berang kola ke Kola is, I don't know how you pronounce it, but this is the spelling. Kaula is native to Australia. Maksudnya kaula ni dia memang dah ada, dia ada kat Australia dah. So no human intervention brought them to the area or influence it spread to that area. Maksudnya bukan manusia yang bawa dia kat situ. Dia memang dah sedia ada, semula jadi wujud kat situ. Itu maksud native. Okey, boleh faham tak sekarang? Boleh? Yes. Ya, kalau tak faham juga jangan malu-malu, tanya je kat sini. Kalau malu tak payah on kamera lah, takut kawan kenal ke apa ke. Tapi orang kata nak belajar tak boleh malu kan. So tanya. Itu maksud native species. Dia ada kat situ dah.
Kalau non-native species yang kita bawa, sama ada manusia ke apa ke bawa, those that have been brought, yang dibawa to where they are by humans, either accidentally or intentionally, sama ada secara tak sengaja ataupun memang sengaja pergi lepas hidupan tu kat situ. Tu non-native species. Species ni sama ada haiwan ataupun tumbuhan. Okay, so this is the example. Okay, one a species has become too pervasive to in an environment, it is said to be invasive. Kadang-kadang non-native species ni dia cepat hidup, cepat merebak, dia akan mengancam native species. So dia akan menjadi invasive lah, kita panggil dia macam tadi, spesies penceroboh ya, yang boleh mengancam native species. Itu term yang kamu kena tahulah. Native and non-native. Okay. So saya bagi contoh kat sini. Example kuzu. Kuzu ni, ni nampak pokok yang ni, yang tumbuh dekat negara yang 4 musim ni lah. Kuzu is actually native to Japan but was first brought to the United States in 1876 to help inhibit soil erosion. So dia dibawa ke US pada tahun sekian ni untuk membantu mengelakkan soil erosion is bahasa Melayunya tanah terhakis, hakisan tanah. So dia tanamlah, dibawa ke US nak elakkan hakisan tanah. Lepas tu what happened? Since its introduction, kuzu has been spreading across the US. Sejak daripada tu dia dah spread over the US, dah habis dah dia conquer. At a rate as fast as, nampak ni dia punya kadar spreading dia, kadar penyebaran dia 150,000 acres setahun, due to the fact that its individual vine can grow upward. Sebabnya inilah dia punya survival dia, kerana ada ni, dia punya batang dia tu can grow upward, boleh tumbuh ke atas of a foot per day in the right condition. Senang dia nak ambil cahaya matahari. Nampak ni, dia boleh overgrowth other plant. So nampak dia dah macam jadi invasive dah ni, dia menjadi macam penceroboh dah, macam mengancam lah native species yang ada di US tu. Okay, so asal dia daripada Jepun tapi sebab dia dibawa secara intentionally. So this is we call as non-native species. Okay, jelas ya? Jelas. Okay, jelas. Okay, good. So let's continue with our next slide. Okay, pollution. So ini pun another threat to biodiversity, pencemaran, and then the climate change. Sekarang ni sekejap panas, sekejap hujan, El Nino, La Nina. So all those kind of things also can be a threat to biodiversity. Okay, settle the threat. So we move to the second part of our lecture today. That is classification and introduction to taxonomy. Sekarang ni kita dah belajar kepelbagaian benda hidup. Kita dah belajar ancaman-ancaman dia semua tu kan. So kita nak tahu macam mana pula benda-benda hidup ni dikelaskan dan apakah kelas-kelas yang terdapat terhadap benda-benda hidup ni. Sebab benda hidup ni banyak kan. Tumbuhan, haiwan. So macam mana kita nak kelaskan dia? Bakteria, virus kan. So kita kena kelaskan lah supaya memudahkan ni lah perbincangan ataupun research dalam sains dijalankan. Okay, for this part, you have a few term, beberapa term yang you need to know. Okay, the first one is taxonomy, nomenclature and systematic. Taxonomy tu kamu tahulah, taxonomy. Nomenclature tu penamaan and systematic. Systematic tu macam mana dia disusun dengan secara systematic dan efficient. Okay, so for the taxonomy is actually the science of naming, science penamaan, describing and classifying organism. Itu definition for taxonomy. Nomenclature is system of principle, procedures and terms related to naming of organism. That is for the nomenclature. And systematic is actually the study, kajian of the diversification of organism and their relationship among living things. Kajian tentang kepelbagaian organisma dan juga hubungan dia antara sesama benda hidup, antara flora dengan fauna. So we kind of do the study for those relationship. We call it as systematics. And then we also have the classification, which is the process of assigning organism into group.
kita kelaskan dia kepada beberapa group based on their similarities, berdasarkan persamaan dia in term of morphology. Morphology tu luaran dia lah, structure luaran dia, biology, biology tu sama ada cara dia membiak ke semua kan. And then molecular biology, itu lebih kepada molecular structure lah. Kita ada DNA ke genetik semualah, kita akan buat comparison. And then normally it can reflect the historical relationship among lineage. Maksudnya ada hubungan lah dengan dia punya nenek moyang sebelum tu. Okay. And then we have the phylogeny. Phylogeny is actually the study of evolutionary relatedness among group of organism. Kajian tentang hubungan evolusi sesama organisma di dalam grup itu tadi ya. Kajian secara evolusi lah, macam mana dia berevolusi. Macam teori Darwin mengatakan bahawa manusia ni asal daripada kera ke buruk, I'm not sure. So that kind of evolution have been discussed. Itu contoh lah maksud evolution, how the development of the structure, morphology and so on. And then we also have the taxon. Okay, kalau plural we call it as taxa. Okay, it is a formal grouping of organism at any given level of hierarchy. Kita akan tengok ya hierarchy apa yang terlibat dalam taxon itu tadi. Okay. So this is the classification, the grouping of object. I think already explained before this, the definition for classification. Grouping of object or information based on similarities. Berdasarkan persamaan dia terhadap beberapa karakteristik lah. And then taxonomy, science of classification or grouping things. Okay, so this is the history, how the taxonomic system have been developed. So we are started from Aristotle. So Aristotle yang mula-mula come out dengan idea untuk sistem pengelasan benda hidup ni. So this Aristotle ni dia hidup sekitar ni 350 before century. And then he is the one who developed the first widely accepted system of biological classification. So from here, Aristotle grouped the organism into two, which is plant or animal. Very simple. Dia cuma nampak, dia tengok, dia perhatikan, okay, benda hidup ni boleh dikelaskan kepada dua saja, tumbuhan dengan haiwan. Sebab masa tu tak ada mikroskop, so tak boleh nak tengok benda-benda seni macam bakteria ke kan, kulat-kulat yang halus tu. So dia cuma kelaskan berdasarkan pemerhatian mata kasarnya sahaja. And then this is for the plant, we have herbs, shrub and trees. Animal, land, ada yang hidup dekat laut. Actually ni N ni duduk kat sini ni. Sorry, I don't know how to move it. Sorry, it's supposed to be here. It's okay, I will move later on. So for animal, we have the land yang duduk di daratan, air, udara and sea di laut. Yeah? So this is the simple classification based on the Aristotle idea. Okay, so this is another history of the early taxonomic system. Ada lagi the second scientist that have been talk about the taxonomic system is actually the Carolus Linnaeus, which is in this 1753. So Linnaeus introduced the species name. Kalau kamu pernah ingat masa form 5 dulu kamu belajar biology kan? Carl Linnaeus yang memperkenalkan nama genus, nama spesies tu. Kalau kamu ingat lagi lah, tak ingat tak apa, kita tengok kat sini. So this classification is based on looking at physical and structural similarities, kepada persamaan fizikal ataupun struktur luaran dia. So we have the binomial nomenclature, sistem penamaan binomial yang diperkenalkan oleh Linnaeus ni. So it gave each species two name. Ada dua nama, iaitu we call it as scientific name. So the scientific name encompasses, mengandungi genus and species. And then genus is a group of similar species. So it is the modern system of taxonomy. So from the binomial nomenclature is actually start di mana modern system of taxonomy bermula. So we start from binomial nomenclature. So this is an example how the genus and species. So normally it use the Latin Latin language untuk penamaan ni kita guna bahasa Latin bukan bahasa Sanskrit apa. So you need to know Latin. And then the genus name always capitalized. Kalau kamu tak boleh nak buat capital kena start capital lah, huruf besar. Species name always lowercase, huruf kecil Okay, both name must be underlined or italicized. Maksudnya kamu underline ataupun italickan dia. Okay, so this is example. Kalau wolf, canis, lupus. And then kalau human, homo sapiens. So this is the binomial ni lah nomenclature. Cara penamaan secara binomial. Okay, this is another example.
kucing, Felis domesticus, house cat. Okay, this is an example of scientific name, actually descriptive. We can name after someone, macam Linnaeus. Genus tu nama Linnaeus. Sebabnya dia yang memperkenalkan genus tu tadi. Ataupun nama tempat boleh juga, di Californica. Mungkin dia berasal daripada California. Ataupun nama orang, Thor, Mr. Thor yang jumpa apa species tu tadi. Sorry, I need to on my laptop. Okay, so normally many organism have common name. Sebab nama common, why we need the classification? Sebabnya organism have common name. Kadang-kadang common name dia kalau kat sini lain, kat negara tu lain. So that's why dia boleh can be misleading. So how we want to discuss our scientific finding kalau kita tak ada macam scientific name? That's why scientific name is very important for us to communicate all around the world. Okay, next is modern taxonomy. Okay, taxonomy yang modern. Okay, normally it is based on evolutionary relationship. Ya, berdasarkan hubungan evolusi yang terjadi. Okay, the taxonomist study, biasanya ahli taxonomist ni belajar benda-benda ni lah. Structural similarities, chromosomal structure, reproductive potential, biochemical similarities. So they are looking for the DNA and amino acid in the chromosome, embryology or development, breeding behavior, and also the geographic distribution. Macam mana dia berterabur pula. Macam mana dia hidup secara geografinya, kat mana dia boleh dijumpai. So ini apa? Taxonomist punya kerja. Yeah, they are working for the modern taxonomy. Okay, so this is the important part. The 7 taxonomic categories. Sebab dia dah study benda-benda ni semua, so dia pun susunlah species ataupun organism tu tadi kepada 7 kategori. So we are starting from kingdom. Kingdom is the largest or most general group, ya, group yang paling besar dan paling general lah, semua ada kat situ. And then followed by phylum, we call it as division. For plant normally we call it as division. Phylum ni biasanya untuk other than plants. And then class, order, family, genus, and lastly species, which is the smallest and the most specific group. So kalau kamu kena susun taxonomic categories ni according to the, let's say, ascending order. Ascending order tu yang menaik. So daripada kingdom kepada, daripada species ke kingdom lah. Okay. Sorry. Okay, so how you want to memorize this? I have an idea. Kalau saya hafal macam ni. King Philip came over for good spaghetti. Itu kok bahasa Inggeris dia lah. Maksudnya King Philip, king for kingdom, P for phylum, came class, order, come over, O for order, for family, G genus, and then spaghetti is species. So itu cerita. Kalau kamu nak create your own story on how to memorize this taxonomic categories, is up to you. Nak kod BM ke, tak ada masalah. So if you want to follow my way, I will just remember by King Philip came over for good spaghetti. Raja Philip datang sebab nak menikmati spaghetti yang sedap. That is the translation in bahasa. But of course, if you translate into bahasa, you tak ikut dah ni taxonomic categories ni. Okay. Ini dia punya diagram that shows the kingdom yang paling banyak kan. Semua ada kat sini. Kingdom. And then phylum. Semakin kurang. Class. Semakin berkurangan. Order. Lagi kurang. Family ada sikit dah. Lepas tu genus. Tak berapa banyak. Dan species tu dah spesifik dah. Kita dapat lah. Kalau Felis domesticus. Kucing rumah. Yang ni kalau harimau Felis juga. Tapi tak tahu. Felis calus ke apa. Felis calus. So dia punya genus sama dengan kucing tapi species lain. So this is the science of classification in 7 taxonomic categories. Okay, boleh ya sini? Boleh ya yang ni? Boleh hafal ya? Boleh. Very good. Okay, now we still have a few more slides to go. Okay, now let's take a look in 1969. Ini lebih pada sejarah lah. There are the 5 kingdom system that have been introduced. Telah diperkenalkan pada tahun itulah. And then this 5 kingdom consists of Monera,
Protista, fungi, and added to the two established kingdom tu maksudnya 2 kingdom yang telah sedia ada, iaitu kingdom plant and animal. So kita ada kingdom plant, plantain ni untuk plant, animalia for animal. Lepas tu dia cuma tambahkan 3 lagi kingdom, iaitu Protista, fungi and Monera. Okay, so the kingdom defined based on 2 main characteristics. So dia dikelaskan mengikut 2 karakteristik utama. The first one is the possession of a true nucleus. Sama ada dia ada nukleus yang sebenar atau tidak. So biasanya kita boleh kelaskan dia kepada prokaryote or eukaryote. Siapa yang tak faham apa tu maksud prokaryote or eukaryote ni? Tell me now. Saya. Okey, maksudnya adalah yang tak ingatkan term ni. Okey. Siapa yang tahu? Ada tak yang tahu? Dia takut dah nak mengaku, takut saya tanya. Tak apa, jangan risau. Saya cuma nak tahu sama ada background student saya ni macam mana. So tak adalah saya pergi laju, saya assume semua faham kan? Ada yang tahu tak prokaryote or eukaryote? Pernah dengar tak? Prokaryote macam Prokaryote macam apa? Someone macam nak jawab. Prokaryote tu macam apa? multiple macam lebih dari satu. Maksudnya cakap unicell. Yes. Lagi kalau eukaryote? Multicell. Unicell. Multicell. Tak ingat dengar contoh tu lah. Ya, tapi pernah dengar kan? Pernah Tak, terbalik tu. Cuba Google. Ada masa cuba Google? Saya tak nak bagi tahu lah secara straight. Saya nak kamu buat do some homework. Cuba Google. Prokaryote tu unicell, madam. Prokaryote Multicell organism. One by one cakap. Prokaryote apa? Unicell organism. Okay, unicell organism. Eukaryote? Eukaryote. Cari. Cuba Google dulu. Ada masa ni. Madam, saya nak jawab. Ya. Siapa? Prokaryote ni multicell, just like manusia, haiwan semua tu. Okay. Lepas tu kalau eukaryote ni unicell sebab just like macam algae or microorganism. Okay. Yang tu ke? Okay. Yang lain setuju kah? Nak cuba pergi boleh tak? Boleh. Hezri yang cepat. Iswan Hezri. Sedap nama cepat. Kalau prokaryote ni unicellular organism. Unicellular, okay. Kalau eukaryotes, unicellular but microscopic and multicellular. Okay, Is it tak correct? apa. Okay. Why you make things macam susah Dia prokaryote ni actually mikroskopik, terbalik. Kebanyakan terbalik. Eukaryote tu maksudnya hidupan yang tinggi-tinggi. Aras yang tinggi dengan aras yang rendah. Cuba bezakan dua tu je. Kalau eukaryote tu multicellular, higher level organism macam manusia, haiwan semualah, plant, tumbuhan. Kalau prokaryote tu yang mikroskopik, single cell organism. Maksudnya dia kecil dan dia satu sel sahaja. Kalau eukaryote, multi-cell. Kebanyakan yang jawab tadi tu dia terconfuse. Prokaryote ni ada 2 je kumpulan dia, iaitu bakteria dengan archaea. Kalau eukaryote tu semualah plantae, animalia, monera, protista, fungi. Tu eukaryotes. So dia lebih complicated. Kalau complicated structure dia of course lebih tinggilah aras dia. Boleh? Boleh. Confused. Ya, Boleh, cuba. boleh. Itu benda Dah paling faham, senang. Faham. Dah Awak faham. terbalik. Yang jawab tadi kebanyakan terbalik. Prokaryote tu multi-cell. Tak. Eukaryote tu yang unicell. Ya, okay. Multi-cell. Prokaryote tu unicell. Satu sel. Dia simple je. Life dia tu macam structure nukleus dia tu very simple. Bukan true nucleus lah. Okay, understand. Bukan true nucleus. Kalau yang eukaryote tu yang ada true nucleus, structure dia sangat ni lah complicated. Itu je. Tak payah nak pening-pening ya. Okay, itu beza prokaryote or eukaryote. And then itu kita kelaskan dia sama ada prokaryote atau eukaryote. And then how it get food juga kita boleh gunakan untuk kelaskan dia. Macam mana organisma ni mendapatkan makanan dia. For example, we have heterotroph, autotroph and decomposer. Okay, so these 3 terms ada juga ke yang tak faham ataupun yang tidak ingat ataupun yang tidak pernah dengar? Yang tak pernah dengar ada tak? Saya. Tak pernah dengar ni yang jawab ni? Ya, dah. Ya, tak pernah dengar. Tak pernah dengar. Okey. Pernah dengar tapi tak ingat.
Okey, yang pernah dengar dan tak ingat ada? Saya. Pernah Ah, dengar. Say. okey. Lama Macam dengar. mana lah, kesian lah. Kamu dah dengar tapi tak ingat. Bayangkan yang tak pernah dengar ni. Kita nak expect apa ya? Kalau keluar soalan. Yang tahu ada tak? Okey, saya pergi one by one. Heterotrof. Siapa tahu ya? Saya tak marah salah. Saya cuma nak tahu your aras knowledge kamu ni macam mana. Nanti tak ada saya buat soalan susah-susah. Siapa tahu heterotrof ni apa? Consumer. Consumer. Example? Ada Haiwan lagi tak? makan sayur. Alexius, apa contoh? Haiwan? Kan, consumer. Consumer Haiwan jugalah. sahaja. Haiwan lah. Okey. Itu heterotrof. Ada lagi jawapan lain? Tak ada yang nak cuba jawab ya? Tak betul lah. Ya. Makan sayur dengan haiwan medium. Itu kamu ingat herbivore ke? Itu lain. Organize that is other plant or animal for energy and nutrient. Itu baca Dia tak tak buat nutrien dia ke? sendiri dia ambil energi daripada makanan, contoh daripada haiwan lain. Okey, Syakir tu based on, tak Google ya, itu daripada knowledge kamu ada lah. Tak consumer. Consumer juga. Consumer Paling tu atas sekali. Paling atas sekali, consumer tu maksudnya pengguna lah ya? Macam manusia gitulah. Lagi? Kalau macam tumbuhan, betul? Tumbuhan autotrof sebab dia menghasilkan makanan dia sendiri. Good. Maksudnya saya nampak idea kat situ. Okey. Senang cerita macam ni lah. Kalau kamu jawab consumer tu sebenarnya tak ada markah. Saya tahu kamu faham tapi tak kena. Heterotrof tu adalah organisma yang tidak boleh membuat makanannya sendiri. So dia kena dapatkan daripada macam kamu cakap lah consumer, daripada sumber lain. Cannot make its own food. Itu term yang paling penting. Tak boleh buat makanan sendiri. Kalau autotrof ni can make its own food. Yang boleh buat makanan sendiri tu macam pokok lah, tumbuh-tumbuhan, plant. Kenapa dia boleh buat makanan sendiri? Sebab ada klorofil. Sebab apa? Photosynthesis. Sebab dia Fotosintesis. Ya, photosynthesis and chlorophyll. Kenapa dia boleh buat photosynthesis? Dia boleh undergo photosynthesis sebab it possess chlorophyll. Ada chlorophyll itu specifically for plant. Itu autotroph. Itu beza dia. So, kalau jawab soalan tu kena ada. Heterotroph cannot make its own food. Autotroph can synthesize, can make, can produce its own food. Boleh buat makanan sendiri. Okey, kalau decomposer macam mana pula? Decomposer. Ni bukan composer lagu ni. Apa dia decomposer ni? Composer. Faham tak? Tak tahu yang ni? Microorganism. Apa peranan dia? Menguraikan. Urai apa? Mengurai rambut yang Benda panjang? mati. Mengurai benda mati. Mati. Betul lah tu sebenarnya. Tapi kenapa dia perlu urai benda mati ni? Sedapnya saya tanya sebab saya nak kamu faham. Kenapa macam let's say adalah bangkai ke apa ke ataupun pokok-pokok tumbang ke apa ke. Kalau decompose ni tak ada, what happen to that bangkai, katakan bangkai tikus ke kucing ke kena langgar tepi jalan. Kalau tak ada decompose ni, what happen dengan bangkai tu? Dia untuk keseimbangan Tak terurai. ekosistem. Tak terurai. Kalau tak terurai maksudnya apa? Dia terurai. Dia akan ada berlaku masalah ekosistem kat situ. Itu. Wah, apa jawapan aras tinggi tu? Aras tinggi tu. Okey. Cerita dia macam ni ya, senang je. Pengurai ni sebenarnya dia akan menguraikan nutrien dalam bentuk yang kompleks kepada yang lebih mudah ataupun simple yang boleh diserap oleh, kalau tanah tu pokok-pokok yang hidup kat tanah. Dia masuk dalam tanah jadi simple, pokok boleh serap jadi baja. Kalau tak urai dalam bentuk kompleks tak boleh nak jadi baja lah. Dia duduk situ je. So macam kamu cakap lah tak ekosistem tak seimbang dari segi nutrient cycle. Tak ada nutrient cycle lah. Maksud nutrient tu yang kompleks tak masuk dalam tanah. So bakteria ke, cacing dalam tanah ke, pokok ke, kulat ke tak boleh nak guna.
sebab dia dalam bentuk yang kompleks. So that's why we need the decomposer. Decomposer ni biasanya kulat-kulat lah, saprophytism. Secara saprofit dia urai ya. Kulat-kulat pengurai, bakteria pengurai. So dia akan menguraikan katakan bangkai kucing ke, bangkai yang tepi jalan pokok ke, daun pokok ke, dahan ke, batang pokok ke. Dia akan urai, sebab tu dia akan masuk lama-lama, dia akan mereput, masuk ke dalam tanah, jadi nutrien yang simple yang boleh diabsorb oleh tanah, akar-akar pokok. Itu je konsep dia. So nutrient cycle tu sentiasa kata equilibrium, in equilibrium, dalam keadaan yang seimbang. Itu peranan decomposer. Kalau tak ada decomposer ni, bangkai kucing tu 10 tahun macam tu lah tak terurai, sebab tak ada benda yang nak mereputkannya, menguraikannya. Kalau istilah orang kampung dia kata reput, tapi sebenarnya itulah penguraian, decomposer, decomposting process. Okey, faham ya kat situ? Okey, settle. Kita masuk kepada three domain system. Ini untuk yang lebih organisma yang lebih kecil. We have okay. Bacteria have distinct differences untuk bacteria macam eukaryota, bacteria and archaea. Okey, ni dululah. Selain daripada 5 kingdom, kita ada 3 juga yang domain system. Kalau 5 yang tadi, satu protista, plantae, animalia, fungi, and then archaebacteria, eubacteria ni dah combine dah. Okay, so for the 3 domain system, we have bacteria, archaea, and eukaryota. Ini kehidupan yang lebih kecil lah, very very minute. Kena tengok bawah mikroskop. Okay. Dia dah okay. All eukaryotic kingdom group into one kingdom. We call it as eukarya. Eukaryota jadi eukarya. Ni cara kita kena pastilah kalau eukarya tu maksudnya kita tahu dia adalah eukaryot ya, eukaryot. Monera kingdom split into 2 domains. Monera kita bahagi kepada 2 domain, archaea and eubacteria. Archaea and eubacteria. Ini je lah 3 domain system. Ni yang lama. Yang dulu. Okay, ni yang terbaru, 3 domain system. Ini untuk hidupan yang very macam bakteria dan juga archaea tu macam I don't know how to tell you. Archaea tu macam apa dia? I nak sebut macam Chlamydomonas, benda kecil lah yang duduk dalam air tu. Macam apa, zooplankton, semua tu lah. So we call it as archaea. Zooplankton, makanan-makanan ikan tu lah, macam yang nak kata lumut-lumut macam tu lah. Archaea. Okay, kita ada Spirogyra, semua tu lah nanti. Okay, so this is how living things are classified. We have organism called based on a group of organism, we call it as taxa or taxon, plural and singular. Okay, so normally we group them from very broad, daripada meluas tadi macam kingdom ramai, to very specific characteristic until species lah. Okay, this is just a summarization for what we have discussed earlier. The phylogeny, okay, phylogeny ni a family tree for the evolutionary history of a species ya, macam mana nenek moyang dia, kita buat family tree lah. Okay, cara pengelasan dia. And then we also have the cladistic. Okay, ni secara phylogeny ya, based on phylogeny kita buat cladistic macam ni lah. Okay, macam bukan rantai apa, tak ada gambar lah. Kalau yang bergambar we call it as cladogram. Okay. A branching diagram, nampak ni gambar branching tu apa bahasa Melayu ya, branching gambar dedahan yang menunjukkan evolutionary history of a species. Ni kaedah pengenalan ya, kamu tahu je lah, you don't really need to know in detail, tak payah hafal ni semua ni, just to show you how many classification we have ya, berapa banyak kita ada. And then we also have the dichotomous key, yang ni saya rasa kalau kamu belajar biology form 5 you already learn this. Jangan risau, saya bukan nak suruh kamu faham pun, just nak tunjuk ada benda-benda ni sebenarnya dalam pengelasan. Okay, dichotomous key ni based on the looking at the physical characteristic ya, kita tengok ciri fizikal dia sahaja. Gram positif dan juga non, dia guna istilah sama ada kalau berkaki tidak berkaki. Maksudnya ada tak ada, something like that lah. Cell rod shape, cell not rod shape, macam tu lah. Ada sayap tak ada sayap, ini dichotomous key. Ciri-ciri dia tu secara contrasting ya.
Okay, so this is the established one yang dah kita gunakan sekarang ni, the traditional 5 kingdom system. Yang ni akan kita belajar nanti dalam setiap lecture nanti. Macam saya cover tadi introduction to biodiversity dan juga kingdom Monera. So ini this is we will discuss each of this kingdom in the next lecture. Nanti ada lecturer lain yang akan ajar protista, fungi, plantae dan juga animalia. So each of this kingdom will be discussed in detail in the next lecture. Okay, so the 5 kingdom of organism. Okay, the first one is Monera. Nampak ni? Monera. So ini ciri-ciri Monera dia. Jangan risau, next week kita akan tengok in details. Kat masa introduction ni saya akan discuss secara generally sajalah. Monera ni mikroskopik ya, sangat kecil lah. Kita tak boleh tengok dengan naked eye, dengan mata kasar kita. And then it is prokaryotic, means that lack a nucleus. Tak ada nucleus yang sebenar ya, not a true nucleus macam dalam hidupan yang macam haiwan, tumbuhan tu, tak ada nucleus yang betul. And then can be autotroph, whether photosynthetic or chemosynthetic or heterotroph ya. Ini dia punya ni. And then unicellular, satu sel sahaja, very simple. Sebab dia kecil kan, mikroskopik. So it is unicellular lah. Okay, next is protista, kingdom protista. It is eukaryotic. Maksudnya ada nucleus, true nucleus, has a nucleus, ada membrane semua, structure semua tu. And then some have cell wall of cellulose. Ada yang mempunyai cell wall yang terdiri daripada cellulose. And then some have chloroplast. Ada yang ada chloroplast ya. Macam kau ingat chloroplast ni tak semestinya tumbuhan sahaja. Bakteria ataupun protista, dia bukan bakteria, dia macam protista. Ada juga yang mempunyai chloroplast macam Chlamydomonas, dia warna hijau, ada. Spirogyra, itu semua hidupan protista yang berada dalam air ya, air tasik semua. Kita boleh jumpa ya. Okay, so it can be autotroph or heterotroph ya. Kalau autotroph tu yang ada chloroplast tadilah. Most are unicellular, tapi ada juga yang multicellular or colonial tu dia duduk dalam bentuk koloni, dalam bentuk segugus macam tu. So this is the example of the organism in a protista kingdom. We call it as protist. We have amoeba, paramecium. Paramecium ni yang macam tapak selipar ni ya, tapak selipar Jepun ni. Slime molds, euglena and kelp. Ni nama-nama dia lah. Kalau kamu berminat, kamu boleh Google nanti mikroorganisma seni ni. And then normally this protist, kalau protista, kina protista, dia punya ahli kita panggil protist saja ya. Protist live in moist environment ya, kawasan persekitaran yang lembap macam air kasik, kolam, semua tu lah. Okay, fungi. Fungi ni kulat lah, eukaryot. Dia ada cell wall yang diperbuat daripada chitin. Kalau tadi selulose tau, dia chitin, beza. Kalau protist, cell wall dia selulose. Bahan dia, yang ni chitin. Chitin ke chitin lah English dia. And then it is heterotroph ya. Kulat dia tak ada autotroph, dia heterotroph. Dia pengurai pun boleh juga ya. And then most multicellular, and then only some of them are unicellular. So this is the example of fungi. We have mushroom or yeast ya. So this is the role of the fungi, absorb nutrient from organic material in the environment. Dia boleh absorb nutrient yang telah diuraikan oleh decomposer tadi. And then they are stationary. Stationary kat sini bukan alat tulis tapi static ya, not moving. Okay, next kingdom, plants or plantae. Okay, so eukaryot, cell wall dia cellulose. Autotroph ya. Kalau plant tu semua autotroph lah. Boleh buat makanan sendiri, multicellular, and then it is photosynthetic. Means that dia boleh buat proses photosynthesis because it contains chloroplast. This is the example of the plant. Boleh bagi contoh. And then the plant cannot move ya. Kalau yang bergerak tu sebab dia tiup angin tak kira bergerak. Cannot move. And then it consists of tissues and organ system. Ni dia punya sistem tissue dan juga organ dalam plant tadi. Last but not least is the animalia or animal. Inilah ciri dia, kamu tahulah, very similar to the animalia, except it does not have the cell wall or chloroplast. That's why dia heterotroph, cannot make its own food, and then multicellular. Last, okay, so this is the diagram that shows the 5 kingdom system: fungi, plantae, animals, protistans, and monera. Monerans. Moneran consists of eubacteria and archaebacteria. Okay. And then this is the table that shows the characteristic
characteristic of each of these 5 kingdom. We can discuss in terms of cell type, cell organization, cell wall, nutrition and reproduction. Pembiakan ya. So you can just comparison lah. Bertengok perbandingan antara kingdom Monera, Protista, fungi, plantae and animalia. Okay, Monera ni another word or another term for Monera, we call it also the prokaryote. Okay. Okay, dah habis. Sekarang kita tengok virus. Yang kita duk bincang-bincang tadi tu tak ada satu pun yang discuss pasal virus. So how are we going to discuss or how going to classify the virus? Macam mana ya? Virus ni benda hidup ke benda bukan hidup ya? What do you think? Hidup. Oh, sekarang ni sangat famous lah topik virus ni dengan pandemik yang melanda kita, virus COVID-19 ni kan, coronavirus ni lah. So you think that virus is a living thing, living organism lah? Ya, hidup ya? Hidup ya virus? Ya. Saya rasa virus berhidup. Benda hidup lah. So kita kelaskan dalam benda hidup. Yes. Okay. Actually, this is the ongoing debate and proposal. Masih lagi diperbahaskan. Dah banyak-banyak tahun pun masih lagi dalam perbahasan. Kenapa? Sebab virus ni, dia hanya ada dipanggil pseudo living. Sekejap, kenapa? Okay. Okay. Mouse saya ni. Okay, pseudo living. Pseudo living ni kamu tahu tak apa? Pseudo tu maksudnya palsu, kehidupan yang palsu, dunia tipu-tipu, something like that lah. Dia hanya menunjukkan ciri-ciri benda hidup apabila dia singgah kepada perumah. Let's say kalau coronavirus bila dia infected human, baru tunjukkan benda ciri-ciri benda hidup. Tapi kalau dia duduk seorang-seorang dia tu dia non-living particle. Dia cuma ada beberapa je ni with some chemical. Kenapa mouse saya ni? Kejap. Allah. Oh my god. I have a problem with mama, sorry. Okay, can you view my slide now? Can. Okay, sorry. Because they are pseudo-living, maksudnya pseudo-living nature of viruses. Maksudnya dia hanya hidup secara macam fake gitulah. Maksudnya dia hanya menunjukkan ciri-ciri hidup tu bila dia affected perumah. Kalau dia duduk macam particle di macam atmosphere ni, dia adalah non-living particle. Dia tak ada ciri-ciri benda hidup except for some chemical characteristic. Adalah bahan kimia dalam badan dia tu yang sama dengan benda hidup lain. Itu sahaja. Sebab tu they do not fit neatly into the established biological classification system for the cellular organism. Sebab tu kita tak kelaskan dia dalam mana-mana, dalam plantae sasah lah, animalia ke, archaebacteria ke tak. Sebab dia tidak menepati mana-mana classification yang sedia ada ni. Tapi kita boleh kelaskan dia. Four characteristic were to be used for the classification of all virus. Kita boleh kelaskan dia. Kita adakanlah ciri-ciri yang kita nak kelaskan virus ni. Sama ada dia punya nature of the nucleic acid in the virion. Structure dia, sama ada nucleic acid dia tu macam mana ya dalam virion dia punya dalam virus tu tadi. Symmetry of the protein shell. Dia ada protein shell kan, sama ada protein shell itu symmetry ke tak. Present or absent of a lipid membrane, ada ke tak. And then also the dimension ya of the virion or capsid. Maksudnya lebih kepada structure virus itu sendiri yang kita gunakan untuk kelaskan dia. Itu sahaja untuk pengelasan virus. Because ini ingat ya, they do not fit neatly. Mereka tidak menepati mana-mana dalam established biological ecosystem yang kita bincangkan tadi dalam 5 domain kingdom ke tak ada. So that's why kita kelaskan dia ikut ciri-ciri dia je lah. Sesama dia. So that is for virus. Jelas ya? Sebab tu macam virus tak kira lah virus HIV ke, coronavirus ke. Sebab tu bila perumah dia meninggal,
Dia memang virus tu akan berhentilah membiak, berhenti replication semua tu kan, proses hidupan tu tak ada dekat virus tu. Tapi bila kita macam kamu tengoklah bila dia tanam pesakit COVID tu, kenapa dia spray-spray semua tu kan? Sebab dia takut benda tu dia boleh lagi infected bila dia hinggap kepada perumah lain, kepada benda hidup lain. Sebab tu kita kata virus ni dia hanya menunjukkan benda hidup, ciri-ciri benda hidup bila dia berada ataupun bila dia infected, dia menjangkiti perumah. Kalau dia duduk macam partikel dekat atmosfer ni, dia tak ada menunjukkan ciri benda hidup. Dia tidak boleh replication, tak boleh membiak, tak boleh respiration. Cuma dia ada beberapa bahan kimia di dalam struktur dia tu yang sama dengan benda hidup. Itu sahaja yang menyebabkan dia adalah ciri-ciri benda hidup. Okey, jelas ya semua? Jelas. Jelas.